murid cikgu. Waalaikumsalam cikgu. Okey, minggu lepas cikgu ada suruh korang bawa telefon kan? Sebab kita hari ni kita nak belajar pasal Sheikh Muhammad Naqwi Al-Attas. Okey, sekarang saya nak Ika. Boleh tak Ika baca latar belakang tentang Sheikh ni? Okey, lepas Ika bagi tahu latar belakang, cikgu nak Atikah, Dolly dan Syafiqah siap sedia eh? Cikgu, saya ada jumpa dua isu yang Sheikh Naqwi ni kritik. Pertama, isu menghadap sembah raja, iaitu ampun tuanku, beri guru ampun daulat tuanku dan lain-lain. Sheikh ni beritahu perbuatan itu sebenarnya bertentangan dengan agama. Sebab kenapa kita nak kita perlu minta ampun dengan raja, sedangkan tempat yang seeloknya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, isu Islam, iaitu melenggang perut untuk ibu mengandung sebelum melahirkan anak. Bagi mereka, bagi Sheikh Naqwi ni, amalan ni sangat tidak sepatutnya dilakukan, kerana yang kita perlu buat hanyalah berdoa untuk kesejahteraan itu sahaja. Hai Syafiqah, dah buat ke tugasan Dr. Jia tu? Buat apa dulu? Tugasan? Pusing mana ni? Ya ampun, Dr. Jia bagi tu. Ya, tak buat lagi Dolly, macam mana ni? Tapi Dr. Jia mana? Esok kena bentang. Alah, macam mana ni? Ya ampun, macam mana ni? Kita buat. Tugasan Dr. Jia tu? Dolly nak buat yang mana? Sebab banyak tau benda kita boleh masukkan dalam tugasan tu. Contoh macam kalau Syah, kalau bila Dr. Chah tanya, nanti Syah akan jawab untuk yang Islam ni. Maksudnya semangat rasionalism ni. Lepas tu revolusi masyarakat, maksud dia daripada perubahan masyarakat. So Dolly kena pilih lah. Dolly nak yang mana? Dolly, saya nak buat apa ni? Semangat tu ke? Semangat rasional dan saintifik ni ke? Tu boleh juga ni. Aspek rasional dan saintifik ni pun boleh juga. Ikut Dolly lah, Dolly nak buat macam mana. Tapi Dr. Jan nak kita bentang seseorang. Kalau Dr. Jan nak kita bentang seseorang boleh. Kita ambil je poin mana yang kita nak, nanti kita bentang seseorang. Nanti kita ceritalah dekat Dr. Jan macam mana. So Dolly kena decide, Dolly nak pilih mana satu. Saya nak ni kot. Dolly nak ni. So kalau senang sikit kot. Senang sikit lah. Kalau kita Syah ambil yang ni lah. Assalamualaikum Cikgu Ja. Apa yang dah dapat saya rumuskan berkenaan dengan Islam dengan semangat rasionalism dan intelektualism telah merevolusikan pandangan alam masyarakat dunia Melayu dengan membebaskan dari belenggu mitos, tahyul dan kecenderungan sekuler. Kecenderungan sekuler yang dimasukkan di sini adalah agama dan ajarannya hanya digunakan untuk meraih kepentingan duniawi, seperti misalnya kata negara Dafri Kerajaan Majapahit yang menggelarkan dirinya sudah mencapai level Buddha, atau gelaran yang disandang raja adalah Gajah Mada, iaitu Lembu Moksa, tingkatan spiritual dalam agama Buddha yang dapat diibaratkan dengan konsep usul dan fana dalam tradisi Islam. Itu apa yang saya dapat. Kita beralih ke bahagian latar belakang Syed Muhammad Naqib Al-Attas. Syed Muhammad Naqib Al-Attas merupakan zuriat hasil perkahwinan antara ulama besar Timur Tengah dan juga keturunan diraja Sunda di Indonesia. Dan Syed Muhammad Naqib Al-Attas dikatakan mempunyai keturunan daripada Nabi Muhammad SAW. Syed Naqib Muhammad Al-Attas juga dilahirkan pada 5 September 1931 di Bogor, Jawa Barat. Ketika beliau berusia 5 tahun, beliau tinggal bersama saudara ayahnya di Johor Bahru sehingga Perang Dunia Kedua meletus. Dan pada tahun 1936 hingga 1941, beliau memulakan pendidikannya di Che Chi Neng English School Primary
di Johor Bahru. Dan seterusnya, pada tahun 1941 hingga 1945, beliau mula belajar agama, beliau mula belajar ilmu agama dan juga bahasa Arab di Madrasah Urwatul Wusqa di Indonesia. Dan pada tahun 1946, beliau kembali semula ke Malaysia dan tinggal bersama Engku Abdul Aziz, iaitu merupakan Menteri Besar Johor Bahru pada ketika itu. Dan seterusnya beliau tinggal bersama Datuk On. Datuk On merupakan Ketua Umum UMNO di Johor Bahru pada ketika itu. Dan pada tahun 1946 hingga 1949, beliau meneruskan lagi pengajiannya di Bukit Zahrah School di Johor Bahru. Dan pada tahun 1952 hingga 1955, beliau mula berkecimpung dalam bidang ketenteraan sehingga memperoleh pangkat letenan. Tapi malangnya beliau kurang berminat dalam bidang itu dan mengambil keputusan untuk menarik diri. Tetapi beliau meneruskan pengajiannya ke peringkat yang seterusnya di Universiti Malaya, Kuala Lumpur, Malaysia. Seterusnya pada tahun 1963 hingga 1964, beliau meneruskan lagi pengajiannya ke peringkat sarjana, iaitu dalam bidang master di Universiti McGill, Universiti Montreal di Kanada. Dan akhir sekali, beliau melanjutkan pelajaran dan menamatkan pengajiannya ke peringkat Doktor Falsafah di University of London.